Okey, hello kawan-kawan. Hari ni Jimmy nak introduce korang satu grease yang pack kecil. Grease ni boleh pakai dekat gear case ataupun kabel dekat mesin rumput. Okey, sebelum nak pakai kena potong sikit mulut dekat depan ni, so dia main grease baru boleh keluar. Sebulan sekali kita boleh tambah grease dekat gear case ni supaya gear dekat dalam tak cepat makan dan bearing dalam tu pun tak senang jam. Kabel pun kita kena jaga minyak grease. Jangan bagi kabel kering sangat lah. Kalau kering sangat, outer set hitam ni boleh jadi panas dan kabel selalu mau putih. Grease pun kita jangan bawa lebih dekat kabel. Kalau lebih dia akan keluar dekat celah-celah joint sana lah. Nanti jadi kotor pula mesin kita. Agak-agak sapu sikit boleh dah. Jangan bagi kabel kering sangat boleh dah. Ini adalah dua tempat yang kita kena jaga grease lah. Okey, siapa yang berminat untuk beli grease ni boleh tekan link dekat bawah ataupun beg kuning dekat bawah. Terima kasih banyak-banyak.